Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Normahani binti Harun, pakar perunding kanak-kanak di Hospital Pakar An-Nur. Hari ini saya akan bercakap sedikit mengenai vaksinasi COVID-19. Kita semua tahu kan, anak-anak bersekolah di rumah iaitu menggunakan sistem PDPR. Ada kanak-kanak yang boleh cope, maknanya boleh ikuti perkembangan ataupun pelajaran mereka masing-masing. Tetapi kebanyakan kanak-kanak tidak dapat mengikuti pelajaran mereka dengan baik disebabkan oleh sistem yang di mana mereka berada di rumah dan cikgu berada di tempat lain. Salah satu cara untuk kita mengurangkan risiko penyakit pada kanak-kanak kita, anak-anak kita yang akan pergi ke sekolah ialah dengan mengambil vaksin. Ada dua jenis vaksin yang telah dilisenskan untuk kanak-kanak seawal umur 5 tahun ke atas, okay? Iaitu Pfizer dan Sinovac. Jika dibandingkan dari segi effectiveness, zero conversion daripada Pfizer memberi sebanyak 89% from the first dose, okay? Maknanya bila kita bagi satu kali, the immunity conversion akan dapat setinggi 89%. Okay. Untuk Sinovac dia sedikit kurang, iaitu dalam 70% ke atas, okay, tapi still equally good, 70 lebih peratus dengan 80 lebih peratus. Both akan memberikan immunity untuk mengurangkan risiko untuk mendapat COVID-19. Maksudnya kalau mereka dapat pun, gejala-gejala yang ditunjukkan tidaklah seperti kanak-kanak yang tidak diberikan vaksinasi. Okay, persoalan timbul apabila kanak-kanak sudah kena COVID-19. Okay, ada a few points di mana sebenarnya sebaik kanak-kanak tersebut sihat, tak ada tanda-tanda demam, makan seperti biasa, aktif seperti biasa, dia sudah sesuai untuk mengambil dos, sama ada dos pertama ataupun dos kedua. Itu bergantung pada vaksinasi yang telah dijadualkan, ya. Tapi kalau kanak-kanak tu mengalami MIC, tempoh untuk vaksinasi diambil adalah dilambatkan sedikit. Itu perlu mendapatkan nasihat pakar yang merawat kanak-kanak tersebut. Apa yang ibu bapa takut adalah kesan daripada vaksinasi. Rata-rata study menunjukkan, okay, sama ada di Eropah atau apa tu di US ataupun di China, menunjukkan bahawa apabila kanak-kanak menerima vaksinasi, kesan yang paling banyak adalah sama ada demam satu hari, demam yang sekejap, mungkin ada kawasan yang injection tu mendapat rashes, okay. Tapi yang kesan yang paling ditakuti oleh semua ibu bapa adalah MIC. Tetapi studies menunjukkan risiko untuk mendapat MIC disebabkan oleh vaksinasi hanyalah 8 dalam 5 million jumlah kanak-kanak yang telah diberi vaksin. Tetapi jika kita tidak dapat memberi vaksin kepada anak-anak kita, apabila mereka mendapat penyakit COVID-19 ataupun diserang sakit COVID-19, risiko untuk mendapat myocarditis adalah lebih tinggi. Ada yang quoted sampai 1 dalam 45 dan ada yang quoted dalam 1 dalam 3250. Jadi range tu adalah sama ada terlampau tinggi ataupun still 1 in 3000 tu adalah tinggi. Di Hospital Pakar An-Nur sebenarnya kami telah dilisenkan ataupun telah diberi tugas untuk memberi vaksinasi kepada kanak-kanak seawal umur 5 tahun ke atas. Okey, pesanan untuk semua ibu bapa, jangan takut dengan vaksinasi COVID-19 yang perlu dibagikan kepada anak-anak kerana mereka adalah kanak-kanak yang sedang membesar, yang memerlukan pendedahan selepas ini, yang memerlukan pelajaran fizikal kalau boleh, ya, sebab itu semua penting untuk perkembangan anak-anak. Lindungi diri, lindungi anak-anak, lindungi kita.